Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anda di luar sana konco-koncoku. Welcome to my channel. Pertama kali, terima kasih kerana klik video ni dan juga ya memang lama saya tidak buat konten kes jenayah dan konspirasi. Dan ya ini sejujurnya saya pun rindu mau keluar kamera dan juga bercerita dan juga berkalota kepada anda semua, berkongsi mengenai kes-kes yang tentunya memang menggemparkan dunia dan juga Malaysia. Gila. Okey, tanpa membuang masa, pada hari ini saya akan menceritakan kepada anda dan juga berkongsi kepada anda penjenayah yang termuda dan juga yang tertua di dunia. Let's get started. Pembunuh tertua di dunia berasal daripada New Jersey. Entah apa yang difikirkan oleh lelaki tua ni guys, ataupun atok lah. Mungkin dia ni tak sengaja atau mungkin sudah bosan dengan hidup di dunia yang fana ni bersama isteri beliau. Michael Jaskin, lelaki ataupun seorang atok yang sudah berusia 100 tahun guys, tanpa diketahui sebab utama sanggup membunuh isterinya yang bernama Rosalia di rumah mereka di Amwalk Park, New Jersey, Amerika Syarikat. Ya mungkin tengah-tengah dancing-dancing ataupun tengah menjahit-jahit baju, tiba-tiba dibunuh. New York Daily News membuat laporan dan menggelar si Michael ni sebagai pembunuh tertua dalam sejarah Amerika Syarikat ataupun mungkin di dunia. Atok Mike ni diduga melakukan pembunuhan dan telah memutilasi si isterinya sebelum dia pun membunuh diri guys. Sadis. Mike Jaskin melakukan pembunuhan saat isterinya tidur dengan bersenjatakan kapak ya tuan-tuan dan puan-puan, hingga pihak polis menghadapi sedikit kesulitan untuk melihat bentuk jasad korban. Yalah sebab sudah dipotong-potong, dihiris-hiris. Mana kau mau kenal kan? Setelah melakukan aksi kejinya, Jaskin lalu mengakhiri hidupnya dengan membunuh diri dengan menggunakan pisau. Begitu. Polis menemukan pasangan ini ketika seorang keluarga mereka datang ke rumah tersebut dan menemukan situasi yang amat mengerikan dan darah bersepah di seluruh rumah tu guys. Yalah kau bayangkan dia bunuh isteri dia dengan kapak. Of course lah, dengan kudrat yang ada 100 tahun guys, aku rasa kalau bawa kapak pun begitu. Sang isteri ditemukan di tempat tidur sementara sang suami pula dikabarkan membunuh diri menggunakan pisau di kamar mandi dorang. Hingga kini tidak diketahui apa penyebab dari insiden brutal amital ni. Namun orang sekitar mengatakan dorang ni sememangnya ada masalah rumah tangga tersembunyi di antara mereka. Jangan ingat korang je yang muda-muda, okey? Yang tua-tua pun ada masalah rumah tangga. Pihak keluarga mengatakan jika sebenarnya Michael Jaskin menderita demensia. Kadang-kadang ia tidak ingat, kadang-kadang pula dia ingat. Itulah demensia kan. So itu adalah pembunuh tertua di dunia guys. So jom saya akan bawa anda pula ke pembunuh termuda di dunia. Pembunuh termuda usianya guys baru berusia 8 tahun sudah menjadi dan telah digelar sebagai pembunuh bersiri pada masa itu. Nah, masa umur kamu begitu apa kamu buat? Mungkin masih lagi main enteng-enteng, masih lagi main getah, masih lagi main rumah-rumah, kan? Ada yang kencing sambil berlari lagi, kan? Berlaku di India tahap kejahatan nauzubillah guys. Namun kamu bayangkan jika kejahatan ni dilakukan bukan oleh orang dewasa, tapi budak-budak. Bayangkan 8 tahun okey buat. Kisah budak dari Musahri, India ini menjadi bukti kalau korang nak tahu, meskipun usianya baru menginjak 8 tahun, tapi dia telah menjadi pembunuh berantai termuda di dunia. Amarjit Sada ditangkap ke balai polis setelah terbukti membunuh seorang bayi perempuan iaitu anak jirannya sendiri guys. Saat diminta keterangan dari polis, budak itu mengatakan bahawa korban yang memang ditargetnya untuk dibunuh adalah bayi yang berumur beberapa bulan. Mungkin terlalu comel ke, geram ke, tak pandai melawan ke. Aduh, budak comel guys. Baru beberapa bulan sudah jadi mangsa kepada budak-budak juga. Bayangkan. Sebelum laporan pasal bayi jirannya tu guys, sebenarnya ada korban lain dulu, iaitu adik perempuannya sendiri. Okey, saat parentnya kerja, Denny membawa adiknya ke satu tempat. Nah, di situlah dibelasahnya adiknya dan juga dibunuhnya. Setelah dibunuhnya, ditanamnya adiknya. Dan korang nak tahu, dia tanam sendiri, okey? Dia melakukan jenayah tu sendiri without any helping, okey? Sendiri. Hebat tak hebat? Kau sekolah ke tak? SRP lepas ke tak? Dan dia ni ketahuan sudah oleh parentsnya, tapi orang tuanya menutup
kejahatannya ni sampai budak tu melakukan pembunuhan ketiganya. So baru 2 pembunuhan kan saya ceritakan. Actually satu pembunuhan ketika usianya berumur 7 tahun, iaitu dengan kehilangan sepupu perempuannya guys, iaitu masih budak-budak juga, dan dia disyaki menjadi suspek utama dalam pembunuhan tu. So 3 orang dia bunuh guys dalam usianya 7 hingga 8 tahun. Dan korban ketiganya tu adalah seorang bayi perempuan berusia 6 bulan. Bayi tu dia culik guys dari jirannya dan terus dibawanya ke ladang. Dia kemudiannya membunuh dengan menghancurkan kepala bayi tu dengan menggunakan batu bata, ya Allah. Lalu membuang tubuh bayi tu ke semak-semak. Aduh, sadar. Kau ingat itu bantal ke apa? Kau robek-robek, kau buang begitu je. Setelah aksi kejinya tu, jiran-jirannya pun curious guys. Dan dorang mencaki bahawa Sada terlibat dalam kehilangan puteri mereka yang diculik tu guys. Pembunuh cilik itu lalu ditahan dan disoal siasat. So, Amarjit Sada ni mempunyai satu tingkah laku yang pelik, okey? Okey, Sada mengaku telah membunuh anak jirannya. Dia bahkan tidak panik langsung, okey, saat menceritakan tu. Saat ditanya alasan mengapa dia membunuh bayi tu kan, kenapa kau bunuh budak tu? Sada hanya tersenyum dan meminta biskut. Yang macam, biskut satu. Hehe. Aduh. Kau ingat ni iklan. Okay? Sikap tersebut tu tentu membuat polis bingung. Orang tua Sada mengklaim anaknya tu tidak tahu dan confused sama ada dia buat perkara yang betul ataupun salah. Dan saat doktor memeriksa Sada ni, terungkap yang budak ni menghadapi conductive disorder, iaitu gangguan perilaku yang enggan menuruti norma sosial. Sementara seorang psikiatrik mengatakan Sada merasakan mencederakan orang lain adalah hal yang wow dan menyenangkan. Setelah menjalani pelbagai pemeriksaan, budak berdebah ni didiagnos sebagai kelainan perilaku. Meski demikian, tim medik percaya kelainan tersebut bisa diubati dan dirawat. Dan menurut hukum India, Sada tidak dapat dihukum kerana terlalu muda. Dia akhirnya hanya menjalani hukuman 3 tahun penjara dan menjalani perawatan di rumah sakit jiwa. Nah guys, itu adalah 2 penjenayah termuda dan juga tertua di dunia yang saya kongsikan kepada anda. Saya harapkan perkongsian saya ini boleh memberi pengajaran dan juga maklumat kepada anda semua. Jika anda ada idea ataupun suggestion yang menarik, jangan segan dan silu komen di bawah ataupun boleh pergi DM saya direct di Instagram dan juga Facebook yang linknya saya letak di bawah. Okay? So sehingga berjumpa lagi untuk next jenayah konspirasi Malaysia dan dunia hanya di Risk Live Channel edisi jenayah konspirasi. Sehingga berjumpa lagi. Jaga diri, jaga akhlak. Assalamualaikum. Hantar memang.